Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita berkunjung ke Uzbekistan dan pada hari ini kita akan menziarahi makam Imam Al-Bukhari. Ini adalah salah satu daripada destinasi yang paling utama bila kita berkunjung ke Uzbekistan untuk menjejaki sejarah Islam dan insya-Allah menziarahi tempat-tempat kelahiran mereka yang terlalu banyak jasanya kepada Islam. Imam Bukhari yang dilahirkan pada 13 Syawal tahun 194 Hijrah di Bandar Bukhara. Ini ialah di bahagian timur Uzbekistan dan beliau wafat pada 256 Hijrah pada hari Sabtu dan pada malam Hari Raya Aidilfitri. Dan beliau dimakamkan di Khartang, tidak jauh daripada Bandaraya Samarkand. Ya, kedudukan makam ini ialah di pinggir Bandaraya Samarkand. Beliau wafat dalam ketika umur 60 tahun. InsyaAllah kita akan sebentar lagi akan dapat mengunjungi makam beliau. Ya, beliau amatlah warak semenjak usia kecilnya lagi, seorang yang tinggi inteleknya. Dan diriwayatkan beliau telah menghafal hampir 70,000 hadis. Ya, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masih berumur 16 tahun lagi. Ya, di mana beliau telah berkunjung ke Makkah Al-Mukarramah dan Madinah untuk mendapatkan, ya, untuk menyusun hadis-hadis, menemui segala-segala sanad-sanad hadis, siapa-siapa yang mewarisi hadis-hadis Nabi. Dan beliau juga pernah merantau sehingga ke Damsyik, Kaherah dan juga Baghdad dan juga di Basrah untuk berjumpa dengan perawi-perawi hadis. Jadi yang kita ketahui semua sebagai umat Islam, hadis yang dikumpulkan oleh Imam Bukhari adalah satu kumpulan hadis yang paling utama di dalam Islam selepas Al-Quran. Dialah imam hadis yang paling unggul di dalam Islam. Judul kumpulan buku hadis beliau ialah Al-Jami' Al-Sahih, di mana beliau telah meneliti hampir 600,000 buah hadis sebelum hanya memilih sekitar 7,500 hadis untuk dimuatkan dalam kitab beliau. Inilah yang beliau lakukan untuk menepati kesahihan sesatu hadis itu. Terlalu banyak jasa beliau dan tidak terhitung jasa beliau terhadap Islam dan terhadap kita semua dalam kita mendambakan rindu dan juga untuk mempraktiskan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan berkesempatan untuk menziarahi makam beliau di Khartang ini dan juga untuk menghadiahkan sedikit doa dan keampunan buat beliau. Dan juga kita mungkin berkesempatan untuk solat, ya, solat sunat tahiyatul masjid ataupun solat waktu di masjid yang berdekatan dengan makam beliau di Khartang ini. Di sinilah beliau dimakamkan setelah usia yang lanjut. Beliau kembali balik ke Bukhara dan di sinilah beliau menghafazkan, menghabiskan
saksi-saksi bagi hidup beliau di Hartang, Samarkand, di kawasan yang indah, di luar bandar, di kawasan pertanian di pinggir bandar Samarkand ini. InsyaAllah bersama kami ke Uzbekistan dan melawat destinasi pilihan ini di Uzbekistan. Assalamualaikum.